Tinggi. Datuk Seri Ismail Sabri turut memaklumkan PKPD di Kampung Tanah Merah, Kota Marudu, Sabah dilanjutkan bermula 9 hingga 22 Mac. KKM telah melaksanakan 319 ujian saringan dan daripada jumlah tersebut, 26 kes positif COVID-19 direkodkan. 181 baki sampel saringan yang sedang menunggu keputusan dan kes positif masih dilaporkan di lokaliti tersebut.